Sebenarnya apabila umat Islam bersatu, ia pasti menguntungkan Islam. Mari dengarkan kisah penyatuan PAS dan UMNO dari 1973 hingga 1978 yang menguntungkan Islam hingga kini. Assalamualaikum, kami akan terus berkarya dan menyampaikan ilmu dengan baik. Terima kasih kerana terus menyumbang. Politik Melayu Islam mengalami perubahan drastik apabila tercetusnya peristiwa 13 Mei 1969. Dalam satu artikel yang ditulis oleh Muhammad Taufik Yaakob dan Osman Mat Rasib menceritakan timbul kesediaan Tun Abdul Razak dari UMNO dan Muhammad Asri Muda yang menerajui PAS membentuk muafakat politik. Maka tercetuslah kerajaan campuran pada tahun 73 dan kerajaan gabungan Barisan Nasional BN pada tahun 74. Kali ini kita hanya mahu bincang keuntungan untuk Islam semasa muafakat ini berlaku. Antara keuntungannya, pertama, PAS berjaya mendesak pelaksanaan penyiaran azan dan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran di stesen televisyen dan radio milik kerajaan. Bahkan juga berjaya menamatkan iklan dan keputusan perjudian seperti Sport Toto dari disiarkan di televisyen. Ini adalah hasil rundingan antara Menteri PAS dan Menteri Penerangan Abdul Taib Mahmud. Kedua, ketika Muhammad Asri Muda menjadi menteri, beliau telah mencadangkan kepada Tun Abdul Razak agar hidangan arak dihentikan dalam majlis-majlis kerajaan. Cadangan beliau telah diterima dan dilaksanakan secara beransur-ansur. Ketiga, penyertaan PAS dalam kerajaan adalah peluang untuk merealisasikan undang-undang syariah khususnya hudud. Oleh demikian, Mustafa Ali selaku timbalan menteri dari PAS telah berbincang dengan Tan Sri Abdul Kadir Yusof selaku Menteri Undang-Undang dan Peguam Negara mengenainya. Tan Sri Abdul Kadir Yusof menjelaskan bahawa cadangan PAS tersebut perlu melalui pelbagai proses yang sukar dan memakan masa yang panjang untuk melaksanakannya. Walaupun pelaksanaannya tidak berjaya, tetapi usaha itu cukup besar. Keempat, Abu Bakar Omar selaku timbalan Menteri Kesihatan pada ketika itu telah bertindak mengarahkan simbol palang yakni cross di Kementerian Kesihatan ditukarkan kepada simbol bulan bintang. Kelima, pada 25 Januari 1974, kerajaan telah menubuhkan Yayasan Dakwah Islam Malaysia YADIM yang berperanan menyelaraskan tugas-tugas dakwah di negara ini. YADIM adalah usaha kerajaan untuk mewujudkan institusi dakwah Islam yang formal buat pertama kali. Keenam, Tun Abdul Razak turut memperkasakan bahagian Hal Ehwal Islam Jabatan Perdana Menteri Bahis sebagai institusi induk yang akhirnya menjadi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Ketujuh, Muhammad Asri Muda mengirimkan guru-guru agama secara formal ke kawasan Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda bagi pendidikan Islam. Kelapan, institusi perguruan yang dinamakan sebagai Maktab Perguruan Islam telah ditubuhkan pada bulan November tahun 77 di Bangi. Lain-lainnya, kerajaan telah menubuhkan Majlis Hal Ehwal Islam Persekutuan MAWIF, menubuhkan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi dan Jawatan Mufti Wilayah Persekutuan turut diwujudkan pada masa ini. Semua ini berlaku semasa muafakat antara PAS dan UMNO dan kesannya sangat baik untuk umat Islam sampai hari ini. Walaupun perubahan itu hanya bersifat syiar, cuba bayangkan, kalau muafakat itu berlaku kini dan lebih stabil, sudah tentu lebih menguntungkan Islam. Wa'tasimu bihab billahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah dengan Islam dan jangan berpecah belah. Ali Imran 103. Jom kita bersatu dan berdamai demi Islam. Ayuh transformasikan diri kita agar jangan berpecah kerana perkara remeh. Terus kuat demi Islam. Assalamualaikum.